请大家同心默祷，什么什么多阿德朗帕蒂。哈利路亚，阿门。奉主耶稣圣名会前领诗，请大家打开赞美诗190首。Sila lihat kirim bilangan 190, 190 190. Di dia pertama.唱诗146首 146, 146首 146.唱诗82首 82, 82首 82. Pertama
Dakir。剧唱诗三十八首《迪嘎布鲁拉版》，三十八首《迪嘎布鲁拉版》。第一节不知道吗？剧唱诗一百三十七首 Seratus tiga puluh tujuh， 一百三十七首 Seratus tiga puluh tujuh。
剧唱诗212首 Dua satu dua 221首 Duartus dua blas第一节 pertama感谢主，会前领事到此，哈利路亚。请大家同心默祷。Sama-sama doa dalam hati。哈利路亚，阿门。奉主耶稣圣名，今天的聚会。Dalam Tuhan Yesus kita memulakan kebaktian kita pada hari ini。我们先来一同唱诗赞美神265首。Terlebih dahulu kita menyanyikan kidung bilangan 265。265。接下来我们先来一同跪下来做祷告。Seterusnya kita akan sama-sama sujud berdoa. 祷告里我们要感谢神。Dalam doa kali ini kita harus bersyukur kepada Tuhan. 让我们再次聚集在主里面。Sekali lagi kita dapat berkumpul di dalam Tuhan. 一同来唱诗，一同来祷告。Di sini kita sama-sama menyanyikan kidung dan sama-sama berdoa. 一同来学习圣经中的话语。Dan juga di sini kita mempelajari firman dalam Alkitab.因此我们要满心感谢神。Oleh itu kita haruslah penuh kesyukuran kepada Tuhan. 祷告里求主带领这次的聚会。
Jadi dalam doa kali ini kita memohon Tuhan memimpin kebaktian pada kali ini. 主的灵运行在我们个人当中。Semoga roh Tuhan akan melayang-layang di antara kita. 他的灵能够带领这聚会能够按着他的旨意结束。Supaya rohnya juga dapat memimpin kebaktian dari awal sampai akhir. 我们一同跪下来做祷告。Saat kita sekarang sujud berdoa.奉主耶稣圣名祷告，哈利路亚。
哈利路亚，在这里先来问候主所爱的弟兄姐妹们，长老执事传道们同工们，问安，大家平安。Salam damai sejahtera. Saya ingin ucapkan kepada penatua, pendeta, teman sekerja, diaken dan saudara-saudari sekalian. Terima kasih Tuhan, terima kasih Tuhan. Syukur atas kasih karunia Tuhan. Sekali lagi kita dapat berkumpul di dalam Tuhan. Jadi walaupun kita sedang mengadakan kebaktian di atas talian, tetapi kita sekarang sedang iaitu berkumpul bersama-sama di dalam nama Tuhan. Kita benar-benar tahu bahawa Tuhan sedang menyertai kita. 好，那我们今天一同来学习圣经中一部分的道理。Jadi pada hari ini kita mengkaji sebahagian firman di dalam Alkitab. 祷告呼求神。Berseru kepada Tuhan dalam doa. 祷告对我们基督徒来说。Jadi hal doa ini. 是一个非常重要的。Merupakan suatu hal yang penting bagi umat Kristian.在我们的信仰生活里头是不可缺少的。Dan ini merupakan satu hal yang tidak boleh kekurangan dalam iman kepercayaan kita. 那这是因为神向我们吩咐要遵行的。Karena ini merupakan satu hal yang telah Tuhan suruh kita mesti lakukan. 当然这也是蒙神所喜悦的。Nah, ini juga merupakan hal yang akan yang dikehendaki oleh Tuhan. 接着祷告 melalui doa, 我们能够与神沟通 kita boleh berhubung dengan Tuhan. 能够建立对主的信心 kita boleh membinakan satu hubungan yang erat dengan Tuhan. 更加能够从神那里得到属灵的力量 kita juga boleh mendapatkan kekuatan rohani dari Tuhan.因此啊，祷告对我们来说真的非常的重要。Jadi doa ini memanglah sangat penting. 那我们今天从撒母耳记上的十二章一同来学习一部分的道理。Jadi pada hari ini kita akan mempelajari sebahagian firman Tuhan dari dalam buku 1 Samuel pasal 12. 作为我们祷告上的帮助。Sebagai bantuan dalam doa kita. 那我们翻开撒母耳记上十二章。Kita lihat 1 Samuel pasal 12. 我们一同翻开圣经撒母耳记上第十二章。Kita rujuk 1 Samuel pasal 12. 好，那十二章撒母耳记上十二章是谈到有关这个撒母耳先知。Jadi 1 Samuel pasal 12 ini telah mencatatkan tentang Samuel. 有关他将要这个退下他那个领导百姓的这个工作啦。Yaitu di sini mencatatkan bahawa Nabi Samuel ini akan yaitu turun ataupun tidak lagi melakukan kerjanya sebagai pemimpin orang Israel. 他把这个工作要交托给这个新所立的新王。Jadi dia akan memberikan tanggungjawab ini kepada raja yang baru saja diangkat. 就是这个扫罗王。Yaitu Raja Saul. 那在撒母耳退下之前啦。Jadi sebelum Saul ini meminta diri. 所以他再次在教导百姓。Dia sekali lagi telah dia mengajarkan umat Tuhan. 也再次提醒他们。Dan sekali lagi telah mengingatkan mereka. 要敬畏真神啦。Dia di mana mereka haruslah takut akan Tuhan. 诚诚实实的侍奉神。Dan haruslah beribadah kepada Tuhan. 那就神不会撇下他们啦。Maka Tuhan tidak akan meninggalkan mereka.所以在这个撒母耳记上十二章里头 jadi dalam 1 Samuel pasal 12 ini 都有谈到有关祷告的事项 telah mencatatkan hal tentang doa 有谈到有关百姓的祷告 telah mencatatkan tentang doa umat 也谈到这个撒母耳的祷告 juga telah mengatakan tentang doa Samuel 好，我们就一同来学习
有关部分的属灵的道理。Nah, jadi kita akan mempelajari yaitu ajaran rohani dari sini. 我们看撒母耳记上十二章十二到十三节。Kita lihat 1 Samuel pasal 12 ayat 12 dan 13. 撒母耳记上十二章十二到十三节。1 Samuel pasal 12 ayat 12 dan 13. 十二节。Ayat 12. 你们见亚门人的王拿辖来攻击你们，就对我说，我们定要一个王治理我们，其实耶和华你们的神是你们的王。Tetapi ketika kamu melihat bahwa Nahas Raja Bani Amon mendatangi kamu, maka kamu berkata kepadaku, tidak, seorang raja harus memerintah kami, padahal Tuhan Allahmu adalah rajamu. 13节。 13. 现在你们所求所选的王在这里，看呢，耶和华已经为你们立王了。Maka sebab itu, lihat itu raja yang telah kamu pilih, yang kamu minta. Sesungguhnya Tuhan telah mengangkat raja atasmu. 好，那这个是有关百姓啊，哦，祈求要立一位，为他们立一位王。Jadi di sini mengatakan bahwa umat telah memohon untuk mengangkat seorang raja kata di atas mereka. 好。那他们所祈求的这项 事情 jadi hal yang mereka minta ini 其实啊是神所不喜悦的 sebenarnya adalah satu hal yang tidak berkenan kepada Tuhan 我们看这个17节 kita lihat ayat 17、哦、这下半段这边说你们求立王的事是在耶和华面前犯大罪了 kita lihat kalimat bawah Lihatlah dan sedarlah bahwa besar kejahatan yang telah kamu lakukan itu di mata Tuhan dengan meminta raja bagimu. 在19节。19. 那这里啊，这百姓啊，就对撒母耳说了。Jadi berkatalah seluruh bangsa itu kepada Samuel. 啊，他们说，哦，立王的事啊，是哦得罪神了。Yaitu hal ini, yang hal meminta raja ini merupakan satu hal yang berdosa terhadap Tuhan.所以这里百姓祈求立王的事情。Jadi dalam hal this umat di sini meminta seorang raja. 其实有关详细的这个这个事迹啦。Yaitu hal yang hal yang lebih perinci tentang hal ini. 其实在撒母耳记上第八章我们可以看到。Kita boleh lihat lebih terperinci lagi hal ini dalam 1 Samuel pasal 8.这里就谈到以色列百姓啊，要求立王了。Jadi di sini telah mengatakan bahwa orang Israel menghendaki seorang raja. 啊，哦，这里我简单来说。啊，jadi di sini secara ringkasnya， 其实他们就是强迫撒母耳为他们立一位王。Jadi mereka telah mendesak yaitu Samuel untuk melantik seorang raja di atas mereka.哦，在神看来啊， dari segi pandangan Tuhan， 若我们看撒母耳记上八章七节， kalau kita lihat 1 Samuel pasal 8 ayat 7， 啊，他们这样行是厌弃神了。Yaitu di sini mengatakan bahwa mereka ini telah menolak Tuhan， 啊，就是强迫神另外立一位王给他们。Nah, di mana mereka telah mendesak mereka untuk Tuhan untuk memberikan mereka seorang raja. Oh, 这样的祈求啊，让神非常不喜悦。Jadi Tuhan sangat tidak yaitu berkenan kepada hal ini. 啊，大大的得罪神了。Ini telah besar-besarnya telah yaitu mendosai Tuhan. 嗯，哦，因为啊，他们啊，这里第七节。耶和华这样对撒母耳说。Jadi di ayat 7 sini berkata Tuhan berfirman kepada Samuel. 这里说下半段说因为他们不是厌弃你还是厌弃我不要我做他们的王。Sebab bukan engkau yang mereka tolak tetapi akulah yang mereka tolak supaya jangan aku menjadi raja atas mereka. 所以啊百姓啊在这里做的祷告是怎样的祷告呢？ Jadi doa umat di sini ialah doa yang bagaimana? 是一种不蒙神所喜悦的祷告。Adalah satu doa yang tidak yang diberkenan kepada Tuhan. 那不按啊神的喜悦啊，哦，来向神祈求了。Yaitu mereka memohon satu hal yang mereka tahu tidak berkenan kepada Tuhan.
所以我们一同来学习几方面。啊、jadi kita akan mempelajari dari beberapa aspek. 啊，不按神所喜悦的来祷告是怎样的呢？ Yaitu doa yang tidak berkenan kepada Tuhan, apakah ciri-cirinya? 我们看撒母耳记上八章五节。Kita lihat satu sama pasal 8 ayat 5. 好，五节。Ayat 5. 对他说，你年纪老迈了。你儿子不行你的道，现在求你为我们立一个王，治理我们像列国一样。Dan berkata kepadanya, engkau sudah tua dan anak-anakmu tidak hidup seperti engkau, maka angkatlah sekarang seorang raja atas kami untuk memerintah kami seperti pada segala bangsa-bangsa lain. 我们也在念第七节了，念的是。Ayat 7. 耶和华对撒母耳说，百姓向你说的一切话，你只管依从，因为他们不是厌弃你，乃是厌弃我，不要我做他们的王。Tuhan berfirman kepada Samuel, dengarkanlah perkataan bangsa itu dalam segala hal yang dikatakan kepadamu, sebab bukan engkau yang mereka tolak, tetapi akulah yang mereka tolak supaya jangan aku menjadi raja atas mereka. 因此他们不按神喜悦的来祷告。Jadi mereka telah berdoa tidak mengikut kehendak Tuhan. 就是不以神为首的祷告。不以神为首位了，为第一位了。Jadi mereka ini telah berdoa dengan tidak meletakkan Tuhan di tempat yang paling utama. 他们不以神为王。Mereka tidak menganggap Allah ini raja mereka. 乃是要靠人的能力跟智慧。Tetapi mereka menggunakan hikmat dan kekuatan manusia. 不要依靠神的领导了。Mereka tidak mahu pimpinan Tuhan. 所以他们不以神为王的祷告。Jadi mereka telah berdoa dengan tidak mengendahkan Tuhan. 所以这个也是我们一同来思考的地方。Jadi ini merupakan satu hal bagi renungan kita. 我们常常做祷告。Kita selalu berdoa. 我们都要以神为王的，做以神为王的那种祷告。Kita mestilah berdoa dengan menganggap Tuhan sebagai raja kita. 不要以自己为首位啦。Janganlah kita menganggap diri kita apa-apa. 而是不要以自己为一个第一位啦。Yaitu janganlah kita meletakkan diri kita di tempat yang paling utama. 我们都祷告里面神才是我们这个天上的王。Jadi dalam doa kita, kita haruslah menganggap bahwa Tuhan adalah Tuhan di atas syurga. 我们都是奉主的名来祷告。Kita berdoa dalam nama Tuhan. 因此我们都以神为我们的首位了。Jadi kita meletakkan Tuhan di tempat yang paling utama. 不止在祷告方面。Bukan sahaja dari segi doa. 在我们日常生活里头。Dalam kehidupan seharian kita. 甚至在我们的事工侍奉上， yaitu dari segi pelayanan dan gereja suci kita, 都以神为王。Kita mestilah meletakkan Tuhan sebagai pusat kita. 所以这百姓做的祷告， jadi doa umat di sini, 都不以神为王， tidak meletakkan Tuhan di tempat yang paling utama. 好，我们再看第二， kita lihat yang kedua.那不按神喜悦的祷告是怎样的祷告呢？ Doa yang apakah ciri-ciri doa yang tidak berkenan kepada Tuhan? 就是一种妄求的祷告。Itu doa yang memohon dengan sembarangan. 我们一同来看这个雅各书。Kita lihat buku Yakobus. 雅各书我们看第四章。Yakobus pasal 4.雅各书四章我们看第一到第四节。Yakobus pasal 4 ayat 1 hingga 4. 雅各书四章一到四节。Yakobus pasal 4 ayat 1 hingga 4. 第一节。Ayat 1. 你们中间的争战斗殴是从哪里来的呢？不是从你们白体中战斗之私欲来的吗？第二节。Ayat 2. 你们贪婪贪恋还是得不着，你们杀害嫉妒又斗殴征战也不能得，你们得不着是因为你们不求。第三节。第三，
你们求也得不着，是因为你们妄求，要浪费在你们的宴乐中。我们再看第四节。你们这些淫乱的人呢，岂不知与世俗为友，就是与神为敌吗？所以凡想要与世俗为友的，就是与神为敌了。好，这里雅各书里面有谈到有关妄求的祷告。Jadi di sini di Yakobus pasal 4 ada mengatakan tentang hal salah berdoa. So, 一个妄求的祷告是怎样的呢？ Jadi apakah ciri-ciri satu doa yang salah? 这里就谈到很清楚了。Jadi di sini mencatatkan dengan jelas. 就是一种按自己的情欲、私欲来祷告的。Ya, adalah doa yang dilakukan untuk memuaskan hawa nafsu diri sendiri. So, 要为了就是满足自己的那种欲望了。Yaitu untuk memuaskan keinginan diri sendiri. 并不是要满足神所喜悦的。Tetapi bukanlah untuk yaitu berkenan kepada Tuhan. 只是要自己的一种私欲来祷告。Yaitu berdoa untuk memuaskan hawa nafsu sendiri sahaja. 好，这就是妄求的祷告。Ini adalah cara yang ciri-ciri doa yang salah. 我们看回去这个撒母耳记上的这些百姓。Jadi kita kembali melihat umat di dalam 1 Samuel. 这些百姓向神要求立王。Jadi di sini umat telah meminta seorang raja diangkat di atas mereka. 我们看回去撒母耳记上八章。Kita lihat 1 Samuel pasal 8. 他们向神要立一个王来治理他们。Jadi mereka di sini meminta seorang raja yang akan memerintah mereka. 他们的动机是什么呢？ Jadi apakah motif mereka? 我们可以看19节。Kita lihat ayat 19. 撒母耳记上八章19节。1 Samuel pasal 8 ayat 19. 百姓竟不肯听撒母耳的话，说不然我们定要一个王治理我们。20节。20. 使我们像列国一样，有王治理我们，统领我们，为我们征战。所以原来这个是他们要求立一个王的一个动机。Jadi di sini mencatatkan motif mereka untuk mengangkat seorang raja atas mereka. 他们呢、原来啊，要像这个列国一样。Jadi di sini mengatakan bahawa mereka mau sama seperti bangsa-bangsa lain. 就意思说想要与世俗一样啦。Yaitu maksudnya ialah mereka mau sama seperti dunia ini. 那就是说不想要与世俗分别为圣。Maksudnya ialah mereka tidak mau membedakan diri mereka daripada hal-hal duniawi. 因此与世俗为友就是与神为敌了。Dan kita tahu bahawa kalau kita berkawan dengan dunia ini, maka kita menjadi seteru dengan Allah. 当然这就是与这种私欲情欲为友，就是与神为敌了。那 kalau kita ingin bersama dengan hawa nafsu, maka kita akan menjadi musuh dengan Tuhan. 我们今天都是蒙神所拣选的民族。Jadi hari ini kita semua merupakan umat yang telah dipilih oleh Tuhan. 属神的子民。Kita adalah umat kepunyaan Tuhan. 是神独居的民。Kita adalah umat kepunyaan Allah sendiri.我们可以来看这个民数记了。Kita boleh lihat bilangan. 我们看民数记这个第23章。Bilangan pasal 23. 民数记23章，我们看这个第9节。Bilangan pasal 23 ayat 9. 这里说，我从高峰看他，从小山望他，这是独居的民，不列在万民中。Sebab dari puncak gunung-gunung batu aku melihat mereka, dari bukit-bukit aku memandang mereka, lihat suatu bangsa yang diam tersendiri dan tidak mau dihitung di antara bangsa-bangsa kafir. 这里谈到独居的民。Jadi di sini mengatakan tentang bangsa yang diam tersendiri. 我们再看到一个经节，我们看生命记。Kita lihat lagi ulangan. 我们看生命记第33章。Ulangan pasal 33.
生命记33章，我们看28节。Ulangan pasal 33 ayat 28。好，生命记33章第28节。Ulangan pasal 33 ayat 28。以色列安然居住，雅各的本源独居五谷新酒之地。他的天也露也地甘露。我们看29节。29。以色列啊，你是有福的，谁像你这蒙耶和华所拯救的百姓呢？他是你的盾牌，帮助你，是你威荣的刀剑，你的仇敌必投降你，你必踏在他们的高处。哇，这个是独居的民的很大的福分。Jadi ini merupakan bahagian yang besar bagi umat yang dipilih. 是蒙神所看顾。Adalah suatu bangsa yang dilindungi oleh Tuhan. Oh, 神啊，成为他们的盾牌。Yaitu Tuhan akan menjadi perisai mereka. Oh, 他们能够安然居住啊。Dan mereka dapat tinggal dengan aman dan damai. Oh, 都是神特别拣选的民族。Mereka adalah umat yang dipilih khas oleh Tuhan.今天我们都蒙神所拣选。Jadi pada hari ini kita adalah umat yang telah dipilih khas oleh Tuhan. 神所领导的民族。Kita adalah bangsa yang dipimpin oleh Tuhan. 一个独居的民。Adalah bangsa yang pilihan Tuhan sendiri. 一个独居的民啊，不是表示说我们不理不睬。我们的朋友，我们的亲戚。Jadi bangsa yang diam tersendiri tidak bermaksud bahawa kita tidak bercakap lagi dengan kawan-kawan dan jiran kita. 而是啊，独居的民是在我们的生活里头，行事为人方面都要分别为圣。Maksudnya ialah kita adalah umat yang harus berjaga-jaga daripada segi kelakuan dan perbuatan kita ini mestilah dapat membedakan yang baik dan yang tidak.能够与这个世俗啊，有这个分别为圣了。Di mana kita mestilah membedakan menjadi kudus daripada hal iaitu duniawi. 所以是常常按圣灵来行事。Di mana kita haruslah senantiasa itu bersandar kepada Roh Kudus untuk melakukan hal. 按神的诫命，按神的真理来行事。Nah, kita mestilah melakukan hal menurut kepada perintah Tuhan dan juga hukum Tuhan. 不是按列国这种世俗的思想来行事。Nah, kita bukanlah melakukan hal sama seperti bangsa-bangsa yang lain. 如果是不按这个如果是按自己的私欲跟情欲来祈求的话。Kalau kita bermohon menurut hawa nafsu kita sendiri dan keinginan diri kita sendiri, 最终只是一种妄求的祷告。Akhir sekali kita cara kita berdoa adalah cara yang salah. 当然这是不蒙神所喜悦的祷告。Maka ini merupakan satu doa yang tidak berkenan kepada Tuhan. 好，我们再继续一同来学习。Ya, jadi kita terus mengkaji. 百姓不按神所喜悦的来祷告。Jadi umat telah berdoa dengan cara yang tidak berkenan kepada Tuhan. 就是一种顽固不肯接受劝勉的。Di mana mereka ini tidak mahu dinasihati dan tidak mau mendengar nasihat. 我们来看这个撒母耳记上第八章。Kita lihat 1 Samuel pasal 8. 撒母耳记上八章十九节。1 Samuel pasal 8 ayat 19. 好，刚刚我们也念了这一节了。Kita sudah bacakan ayat ini tadi. 所以其实这个撒母耳已经向百姓传达神的这个意思了。Sebenarnya Samuel sudah pun memberitahu umat apakah yaitu balasan Tuhan kepada mereka. 撒母耳已经明明的将神所说的都回应个百姓了。Jadi jawapan Tuhan kepada bangsa telah disampaikan oleh Samuel kepada mereka. 这不是神所喜悦的祈求。Itu di mana Tuhan katakan ini bukan merupakan satu permohonan yang baik. 最终是会后悔的。And akhir sekali mereka ini akan menyesal.之后又来哀求神了，那来帮助他们了。Kemudian mereka akan berdoa kepada Tuhan, meminta bantuan dari Tuhan.
哦，可是十九节这边百姓啊，这样哦，不肯听啊，撒母的话了。Tetapi di ayat 19 memberitahu kita bangsa itu menolak mendengarkan perkataan Samuel. Oh, 他们质疑啊，他们啊就是质疑啊，要神为他们立一个王。啊，tetapi mereka masih mau mendesak bahwa ada raja atas mereka. 啊，神啊，最终就任凭他们。Nah, maka akhir sekali Tuhan telah membenarkan hal ini berlaku. 按他们所求的，你给他们了。Maka berdasarkan kepada permintaan mereka, Tuhan pun mengabulkan permintaan itu. 当然，最终百姓要自己承担自己所做的。Tetapi akhir sekali, umat haruslah memikul tanggungjawab daripada permohonan mereka ini. Oh, 这个也成为我们啊。能够互相勉励，互相用来思考的地方。Jadi ini merupakan satu hal yang harus kita renungkan. 啊，当然，哦，我们身在肉体之中。啊，jadi sekarang kita hidup dalam tubuh jasmani. 啊，有时很常陷在这个软弱中。啊，kita juga mungkin berada dalam kelemahan sekarang. 啊，也许祷告不警醒啦。啊，mungkin kita tidak berjaga-jaga dalam doa kita. 啊，也许祷告方面也缺乏信心啦。Ataupun kita lemah itu dalam iman semasa berdoa. 啊，甚至有时祷告常常没有按神的旨意来祷告。Dan banyak kalanya kita tidak berdoa menurut kehendak Tuhan. 啊，我们很常都会陷在这种软弱之中。Dan kita senantiasa berada dalam keadaan sedemikian. 可是我们啊，所敬拜慈爱的主啊。Tetapi doa, maaf, tetapi Tuhan yang kita sembah ini adalah Tuhan yang maha pengasih. 啊，常常会给予劝勉。给予勉励，dia akan selalu itu memberikan nasihat kepada kita. 啊，透过他的仆人的一些勉励，啊，melalui nasihat melalui hamba-hambanya. 啊，或者透过这圣灵的感动，ataupun melalui gerakan Roh Kudus. 哎，好，让我们能够从软弱中能够坚强起来。啊，dia mahukan kita itu menjadi kuat dari dalam kelemahan kita.最终都能够蒙神所喜悦。Akhir sekali kita dapat menjadi seorang yang berkenan kepada Tuhan. 再次从神那里得到满满的福气。Sekali lagi kita boleh mendapatkan berkat yang berkelimpahan dari Tuhan. 那我们都一切所行的所做的都蒙神所喜悦。Jadi segala sesuatu yang kita lakukan itu adalah yang berkenan kepada Tuhan. 最终我们的祷告都蒙神所喜悦。Akhir sekali doa kita itu akan berkenan kepada Tuhan juga. 因此这是我们学习的第一方面有关百姓向神的做的祷告的祈求。Jadi ini adalah butir pertama yang kita belajar daripada doa umat ini.啊，我们在学习第二方面。Sekarang kita akan mempelajari dari segi yang lain. 我们翻回去撒母耳记上十二章。Sekarang kita kembali merujuk kepada 1 Samuel pasal 12. 第二方面，我们一同来学习撒母耳的祷告。Jadi sekarang kita akan mempelajari doa Samuel. 我们看撒母耳记上十二章这个16到18节。Kita lihat 1 Samuel pasal 12 ayat 16 hingga 18. 好，撒母耳记上12章16到18节。1 Samuel pasal 12 ayat 16 hingga 18. 第16节。Ayat 16. 现在你们要站住，看耶和华在你们眼前要行一件大事。17节。17. 这不是割麦子的时候吗？我求告耶和华，他必打雷降雨，使你们又知道又看出，你们求立王的事是在耶和华面前犯大罪了。第18节。18. 于是撒母耳求告耶和华，耶和华就在这日打雷降雨，众民便甚惧怕耶和华和撒母耳。我们再看19节。19. 众民对撒母耳说，求你为仆人们祷告耶和华你的神，免得我们死亡，因为我们求立王的事正是罪上加罪了。那这里我们看到撒母耳在求告耶和华真神。Jadi di sini kita dapat lihat bahwa Samuel telah berdoa kepada dan berseru kepada Tuhan. 求神显出一个显出
能力。Dia mau dia berseru kepada Tuhan, mau Tuhan menunjukkan kekuasaannya. 显出一个证明。Yaitu untuk menunjukkan satu tanda. 啊，是为了什么呢？ Demi untuk apa？ 哦，神所显出这个能力，不是单单要这个百姓惧怕。Nah, jadi dia telah membuatkan hal ini bukan sahaja untuk menakutkan bangsa itu. 而是要让百姓啊，真正看到他们在神面前犯了大罪了。Yaitu, dan juga supaya umat tahu bahwa mereka telah melakukan suatu hal yang jahat di mata Tuhan. 要让他们知道他们错在哪里。Supaya mereka tahu di manakah mereka ini telah silap. 撒母要让他们知道自己错在哪里，不是要打压他们啊，或者要侮辱他们呢、啊、jadi di sini Samuel mahu mereka tahu itu kesalahan mereka bukanlah untuk memalukan mereka、而是撒母耳想要他们从错误中悔改、回转。 Tetapi apa yang Samuel mahukan ialah supaya mereka tahu kesalahan mereka dan supaya mereka dapat bertobat darinya. 那百姓看到这个神显出能力之后，jadi setelah umat melihat Tuhan menunjukkan kekuasaannya, 哇，看到神啊，威严的这个能力啊， dia telah melihat kekuasaan dan hak Tuhan dalam hal ini, 啊，真的惧怕了。jadi mereka pun menjadi sangat takut, 也知道自己在神面前真的已经犯了一个大罪了。dan mereka tahu bahwa mereka telah melakukan suatu dosa yang besar di hadapan Tuhan. 所以这里撒母耳为他们做的祷告，jadi di sini Samuel telah berdoa untuk umatnya. 是一种为信仰来祷告的。Adalah satu doa untuk iman kepercayaan mereka. 能够从错误中能够回转。Yaitu supaya mereka boleh kembali dari dosa mereka. 啊，所以啊，这个也是我们一同能够做学习的这方面啦。Jadi ini merupakan satu hal yang boleh kita pelajari.我们常常为信仰来做祷告。Kita selalu mendoakan bagi iman kepercayaan kita. 不只是为其他人。Bukan saja kita mendoakan bagi orang lain. 更是为自己啊。Kita lebih lagi mendoakan bagi diri kita sendiri. 我们来看诗篇。Kita lihat Mazmur. 我们看诗篇139篇。Mazmur 139。诗篇139篇，我们看23到24节。Mazmur 139, di dua ayat 23 dan 24. 诗篇139篇第23节。Mazmur 139, ayat 23. 神啊，求你监察我，知道我的心思，试炼我，知道我的意念。Selidikilah aku ya Allah, dan kenallah hatiku.Ujilah aku dan kenallah fikiran-fikiranku. 24节。24. 看在我里面有什么恶行没有，引导我走永生的道路。Lihatlah, apakah jalanku serong dan tuntunlah aku di jalan yang kekal. 好，哦，所以这个是，哦，这篇诗人向神做的祷告。Jadi, pemazmur di sini telah mengatakan hal ini.啊，我们也能够从这里一同做啊有关方面的学习。那 kita juga boleh belajar dari beberapa aspek。啊，我们也常常可以向主做祷告。Kita selalu boleh berdoa kepada Tuhan。求主能够常常在提醒我们。那 kita berdoa supaya Tuhan senantiasa mengingatkan kita。来，这里说试炼我们。Untuk menguji kita。所以让我们知道。我们自己的问题在哪里？ Supaya kita tahu di manakah kesilapan kita. 哦，求主能够试炼我们。Kita memohon supaya Tuhan dapat menguji kita. 哦，所以有时自己啊会做到一些不好的事情。Jadi alakalanya kita akan melakukan hal-hal yang tidak baik. 啊，自己也不知道啊。Dan kita sendiri pun tidak tahu. 啊，或者在走差了路， ataupun kita sudah berada di jalan yang serong， 自己也不知道， dan kita sendiri pun tidak tahu， 啊，所以我们能够在祷告里常常求主来试炼我们。 Nah, jadi di dalam doa kita haruslah selalu meminta Tuhan untuk menguji kita， 显出能力， untuk menunjukkan kuasanya。
主的灵能够感动我们，指引我们。那若 Tuhan dapat menggerakkan hati kita dan juga dapat memimpin kita， 能够从错误中回转。Supaya kita boleh kembali dari kesalahan kita， 重新再回到神的恩典中。Sekali lagi kita dapat kembali kepada kasih karunia Tuhan。这个常常为自己来做祷告。Jadi kita harus senantiasa berdoa bagi diri kita sendiri。除了我们为自己的信仰来祷告， selain daripada kita mendoakan bagi iman kepercayaan kita sendiri， 当然我们也能够以爱心来为别人来代祷。Kita juga boleh mendoakan bagi orang lain dengan kasih kita。有时可能以爱心来劝勉他人，可是都劝勉不了。Ada kalanya kita memberikan nasihat kepada orang lain, tetapi mereka tidak mengendahkan kita. 因此可以切切地向主祈求。Tetapi kita masih lagi boleh berdoa kepada Tuhan. 能够主能够显出能力，主的灵能够常常带领。Supaya Tuhan dapat menunjukkan kuasanya dan dapat memimpin orang itu. 能够指引他人呢。走回正路了， supaya orang-orang ini dapat kembali ke jalan yang betul， 能够重新回到神的恩典中， sekali lagi dapat kembali kepada kasih karunia Tuhan。 好，那这是撒母耳的祷告。 Jadi ini merupakan doa Samuel。 我们再学习再学习一下撒母耳的祷告还有什么呢？ Jadi kita terus mengkaji apakah lagi isi kandungan doa Samuel。 好，我们看撒母耳记上十二章。 Kita lihat 1 Samuel pasal 12。 好，撒母耳记上十二章二十到二十五节。 1 Samuel pasal 12 ayat 20 hingga 25。 我们看二十节。 Ayat 20。 撒母耳对百姓说，不要惧怕，你们虽然行了这恶，却不要偏离耶和华，只要尽心侍奉他。二十一节。21。若偏离耶和华去顺从，那不能救人的虚神是无益的。二十二节。22。耶和华既喜悦选你们做他的子民，就必因他的大名不撇弃你们。二十三节。23。至于我，断不停止为你们祷告，以致得罪耶和华，我必以善道正路指教你们。好，我们再看二十四节。24。只要你们敬畏耶和华，诚诚实实的尽心侍奉他，想念他向你们所行的事何等大。二十五节。25。你们若仍然作恶，你们和你们的王必一同灭亡。所以这里撒母耳也在切切的劝勉百姓。Jadi di sini Samuel telah menasihati umat。好，那当时百姓也知错悔改了。Jadi bangsa pada masa itu telah tahu kesalahan mereka dan bertobat。Samuel也在这里鼓励他们了。Jadi di sini Samuel juga telah memberikan galakan kepada mereka。那以前做的事是错事。Yaitu dulu mereka meminta sesuatu yang salah。那做了也没办法回头了。Jadi kerana mereka sudah melakukan hal itu, mereka tidak mempunyai cara untuk kembali kepada hal itu. 现在你们就要不要再偏离神，尽心侍奉神了。Tapi sekarang, janganlah kamu lagi menyimpang dari Tuhan. 所以神会不撇弃你们了。Kalau demikian, Tuhan tidak akan membuangkan kamu. 不要再偏离去那种假神、虚神了。Yaitu janganlah kamu lagi pergi menyimpang mengejar dewa kesia-siaan. 神会继续看顾你们。Kalau demikian, Tuhan akan terus menjaga, memelihara kamu. 而撒母耳本身呢？ Jadi bagi Samuel sendiri, 他说他会断不停止的为百姓来祷告。Yaitu dia akan berdoa dan tidak berhenti-henti mendoakan bagi bangsa itu. 如果不祷告就得罪耶和华真神了。Kalau dia berhenti dari doanya, maka dia akan berdosa kepada Tuhan. 那看出百姓真的很切的为百姓撒母耳很切的为百姓来代祷。Jadi kita boleh lihat bahawa Samuel ini iaitu begitu giat mendoakan bagi bangsa itu. 这里撒母耳为百姓祷告什么呢？Jadi apakah isi kandungan doa Samuel untuk
bangsa Tuhan. Kalau kita lihat 19 节就知道了。Kalau kita lihat ayat 19 kita boleh tahu. Oh, 为为仆人们祷告耶和华你的神，免得我们死亡了。Yaitu mendoakan kepada Tuhan supaya jangan mereka mati. 就是求主能够赦免他们的过犯了。Maksudnya ialah supaya Tuhan dapat mengampuni kesalahan mereka. Oh, 所以撒母耳断不停止的为他们祷告。Jadi Samuel ini telah berdoa dengan tidak berhenti-henti bagi umatnya. 求主怜悯他们。Semoga Tuhan yaitu merahmati dan berbelas kasihan kepada mereka. Oh, 那记得小弟在曾经在工作期间。Ada saya, bagi saya, saya masih lagi ingat masa ketika aku masih bekerja. 那我听到一些消息有关这些这信徒犯罪犯错了。Yaitu saya telah mendengar yaitu berita tentang ada pemercaya yang telah berdosa terhadap Tuhan. Oh, 那让小弟非常的失望。Jadi saya pun berasa begitu kecewa sekali. 因为都小弟本身认为这个信徒很优秀。Kerana saya menganggap bahawa yaitu pemuda ini seorang yang berbakat. 对圣工很大的帮助。Ya, dia telah dapat membantu yaitu kerja suci dengan begitu banyak. 可是现在软弱中了。Tetapi sekarang dia berada dalam kelemahan. 就让小弟真的失望也有点这个生气了。Jadi saya pun ada rasa kecewa dan juga ada sedikit perasaan marah. 那时候就有一个长子同工这样说。Jadi pada masa itu ada seorang pejabat kudus dan yang telah yaitu bercakap dengan saya. 他说求主怜悯了。Dia katakan semoga Tuhan yaitu mengampuni dia. 所以顿时小弟听到这样的话之后。Jadi setelah saya mendengarkan hal itu.真的求主怜悯真的很重要了。Yaitu memohon Tuhan untuk mengampuninya ini memang satu hal yang sangat penting. 所以就好像撒母耳这个先知那样。Sama seperti Nabi Samuel. 他不断的为百姓在祷告。Dia telah tidak berhenti-henti mendoakan bagi umat Tuhan. 所以我们也能够从这里一同来做思考。Jadi di sini kita juga boleh merenungkan.常常过着互相代祷的生活。Di mana kita boleh melalui satu kehidupan yang mendoakan bagi sesama kita. 常常互相包容。Dan kita saling yaitu menutupi kesalahan. 求主施恩怜悯。Semoga Tuhan merahmati dan berbelas kasihan terhadap kita. 求主的慈爱常常随着我们。Semoga kasih Tuhan ini senantiasa menyertai kita. 小弟从这撒母耳记上十二章一同做有关部分的学习啦。Jadi saya telah menggunakan itu kita telah mempelajari sebagian firman dari dalam 1 Samuel pasal 12. 但愿这都成为我们互相勉励的一个一部分的道理啦。Semoga ini menjadi sebahagian daripada galakan daripada sebahagian firman Tuhan. 成为我们祷告上的一种帮助。Menjadi suatu bantuan dalam doa kita.感谢神分享到此。Syukur kepada Tuhan pengongsian firman kita sampai di sini saja. 好，我们再来唱诗。Kita menyanyi kidung sekarang. 406首。406。406。406。
接下来我们做结束的祷告。Seterusnya kita akan mengucapkan doa kali yang kedua. 啊，求主继续带领教会的一切事工。啊， jadi kita memohon Tuhan untuk terus memimpin segala kerja suci yang diaturkan oleh pihak gereja. 啊，也求主看顾欠安的弟兄姐妹。Kita juga memohon Tuhan untuk membantu mereka yang kurang sehat. 啊，我们也在祷告里啊。为我们的信仰跟我们家人的信仰来祷告。Jadi di dalam doa kita juga mendoakan bagi iman kepercayaan diri kita sendiri dan juga iman kepercayaan ahli-ahli keluarga kita. 求主的灵常常与我们同在。Semoga roh Tuhan senantiasa menyertai kita. 我们一同跪下来做祷告。Saat ini kita sekarang sujud berdoa.奉主耶稣圣名祷告，哈利路亚。
感谢神，线上的聚会到这里结束。Syukur kepada Tuhan, kebaktian di atas talian sampai di sini saja. 愿神的恩惠平安与我们同在。Semoga kasih karunia Tuhan dan juga damai sejahtera-Nya menyertai kita. 大家平安再会。Salam damai sejahtera, jumpa lagi.